14 korban mangsa banjir Taman Seri Muda. Di Taman Seri Muda Shah Alam. Lagi teruk dan ditenggelami air. Lokasi yang begitu mencabar untuk menyelamatkan mangsa banjir pada ketika ini. The situation has not gone any better. This shouldn't be happening. Assalamualaikum. Nama Cik Nurhayati Abdullah. Umur 51 tahun, adalah salah seorang mangsa banjir Taman Seri Muda pada tarikh 18 bulan 12. Pada asalnya hujan di Taman Seri Muda ni start pada Khamis, Jumaat tidak berhenti, walaupun tidak berapa lebat tapi dia still hujan tanpa henti sehinggalah hari Jumaat yang hujan mula. Banjir kat Seri Muda ni biasa kita orang kena. Boleh kata setahun tu 5-6 kali jugalah. Sebab biasa kalau hujan lebat je, air akan masuk ikut dapur. So kita orang akan buat benting macam biasa dekat antara dapur tu lah. So untuk kali ni kita orang tak expect langsung. Air naik mendadak pukul 6-7 tu dah naik sampai peras pinggang apa semua kan. Dalam masa tu memang keadaan yang memang kita tak sangka lah jadi macam tu. So macam ini dah melampau ni naik ni. Kereta pun orang yang alih kereta ke sekolah depan tu pun expect tak naik tinggi. Dia mungkin dia kata selamat parking kat sana. Kita orang punya kereta dalam 3 biji kereta pun parking depan tu je lah. Kita cakap ni reda ni. Dia kalau naik tinggi-tinggilah. Tapi tak tahu pula tinggi sampai melampau kan. Bapak tinggi. Tu sempat lagi lah makcik masak nasi lemak. Sempat lagi masak nasi lemak hari tu, hari Sabtu. Makan tengah hari semua. Lepas tu slow air masuk, dia slow-slow. Sikit-sikit, dia sikit step. Lepas tengah hari tu, dalam pukul 3 tu lah, dia naik sikit. Dia sampai ikut ruang tamu. Dia bila ruang tamu, dia laju. Sampai buku lali. Dalam pukul 4-5 tu dia dah naik sikit. Dah sampai dalam pukul 6 dah sampai dekat lutut. Lepas maghrib tu lah laju dah. Kita dapat sempat selamatkan yang penting lah, macam dokumen apa semua kan. Yang penting je, yang ringan-ringan tu lah kita orang boleh bawa naik air ke atas kan. Lepas tu pukul 8-9 tu kita orang dah duduk atas lah. Kita orang makanan yang kita orang bawa naik pun just kerepek dengan balance masak pagi tadi. Tu je yang kita sempat bawa naik. Kira macam daripada pukul 7 sampai ke pukul 12 tu yang sendiri, air dah naik laju sangat. Sampai pukul 2 pagi sebab kita orang tak tidur tau. Saya sendiri akan check berapa anak tangga naik. So memang lajulah, memang nampaklah. Kalau based on kita kira last air naik tu, tinggal lagi 2 anak tangga sebelum cecah lantai atas. Masa tu kita orang dah fikir, kita orang cuba buka cermin kat atas, cermin tingkap, keluarkan. Lepas tu kita orang akan fikir macam mana nak keluar. Sebab kita orang atas tu ada besi. So benda yang saya boleh fikirkan, pecahkan besi tu asalkan orang boleh keluar. So kita orang boleh prepare untuk tunggu dekat luar apa-apa pun. Air naik sampai ke bumbung. Pagi je lah, pagi tu sampai ke bumbung. Bangun tidur tu dah sampai ke bumbung. Tak ada apa-apa bantuan, tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa sampai bantuan apa semua tak ada dah. Kita mengharapkan adalah bot yang akan lalu. Sebab untuk jalan yang depan, boleh lagi lalu sebenarnya bot-bot. Tapi tak ada juga lalu. Dia orang macam nak tak nak. Kita orang buka tingkap luar tu.
Kita orang keluar lah, kita orang nak tengok kan. Kita orang nampak, kita orang dengar lori pula. Bot lalu lalang. Banyak kali kita orang dengar. Tapi seorang pun tak ada yang masuk kawasan kita orang. Bantuan semua masa tu cuba suka cari semua, tapi memang rasa frust lah, tak ada bantuan. Memang hari Sabtu malam Ahad malam Isnin pun tak ada bantuan apa-apa pun. Semua polis ke benda ke, tak ada nampak seekor pun. Setiap kali bot lalu, kita orang dah jerit minta tolong. Kita orang nak keluar juga kan, sebab dah beberapa hari kita orang tak keluar. Kita orang dah jerit minta tolong. Hantar makanan pun nak at least kan. Tapi tak ada siapa nak tolong. Diorang just lalu je tepi tu kan. Tak ada siapa pun yang masuk tu yang macam diorang tak dengar ke. Sebab kita orang satu lorong ni dah menjerit serentak dah. Yang sepatutnya pihak NADMA yang patut uruskan benda tu, dia hold benda tu. Sebab berdasarkan apa yang saya dapat tahu, diorang tak boleh keluar. Diorang tak boleh nak lepas nak bagi bantuan. Sebab orang atasan tak bagi lalu. Tak bagi sebab dia state benda ni belum jadi emergency. Kenapa tak ada yang datang? Orang pun terjerit-jerit tu minta tolong. Bayangkan dalam tengah malam tu, untuk malam kedua tu, minta tolong. Proses nak menyelamat tu sebenarnya hari Ahad tu ada je sebenarnya bot lalu, tapi bot NGO. Bot NGO yang lalu. Waktu air tinggi tu bot NGO je lalu. Bot macam bot polis, bot bomba semua tak lalu. Bayangkan. Macam resis sangat rasa, sebab Cina selamatkan Cina, India selamatkan India, tapi Melayu tak ada siapa pun yang datang cari kita orang ke. Adalah bot bomba pun macam angkat tangannya, sabar nanti kita orang datang tolong. Tapi sampai 2 hari 3 malam tu memang tak ada pun. Sarin turun. Rupanya makcik belakang rumah. Dia kata turun, ada orang datang tolong kita ni. So kita orang pun turun slow. Redah je memang, bila turun tu memang nampak rumah barai gila. Acik dah sampai kat kepala air tu. Duk pernah nampak kepala jalan. Sampailah kat luar tu. So abang tu cerita, abang ni dari Melaka, jauh datang. Lepas tu tanya, daripada mana bang mendapat info kita orang ni? Cakap ada orang seorang ni daripada Twitter, dia kata Wawa je. Oh Wawa, saudara kami tu. Cakap dia ni yang viral kat Twitter, dia kata. Lepas tu kita orang datang lah. Kita dapat koordinat rumah kita orang. Kita orang keluar dari rumah ni pagi, 1 jam lebih lah duduk kat luar, berendam dengan air, baru bot tu sampai. Nak keluar ke sini, ke tempat keluar tu 1 jam. Bot tu mengambil masa 1 jam. Perasaan marah, geram dengan askar-askar yang kat sana. Bomba ke apa yang kat sana tu. Macam selamatkan orang yang dah selamat, bukan pergi selamatkan orang yang masih lagi perlu diselamatkan. Macam bodohnya lah. Kita baiklah. Kita sampai sana, askar sambut. Dia tunjukkan dia kira macam dia menyelamat yang terakhir. Dia yang tolong angkat, padahal dia boleh masuk dalam. Bila sampai sana, ada lagi 2-3 bot pun tak lepas masuk. Dia tak nak keluarkan bot dia. Semua letak dekat lori dalam. Wah, kalau ikutkan, kita bersyukurlah kan sebab dah selamat semua kan. Walaupun barang-barang memang tak boleh nak cakap lah kan. Barang-barang memang tak ada. Habislah semua kan. Sebab kita bekerja kan, mengumpul tu payah kan, seorang diri. So nak kumpul balik tu memang payah. Akan menghitung sisa memori yang lalu
Dalam kerahasiaan aku coba sembunyi, di balik kabut tersuci memori yang lalu. Di barang jatuh, Ma. ujung yang telah mekar abadi. Oh, dalam dekah ini alam menjara aku dengan kasih Kenangan tahun 2021. Denyut-nyutan sukma, kenduri hati tak dikongsi sendiri.